haram, mimma macam jedah. Ustaz, engkau tu ustaz, ha, mualaf tahu. Allah. Ha? Eh, hey, aku bukan tak kenal kau lah. Eh, hey, ramai sekarang ni ustaz jadi penonggak agama. Tutup mulut kau. Lama kau buat kerja ni? Ha? Kau ingat kau banyak duit, kau banyak harta, kau beli-beli segala-galanya. Kau lupa yang bumi ni milik Allah. Kau lupa besok kau mati, kau jawab dengan Tuhan. Real lah ya jadi Jai. Wih, real lah macam ini. Apa dia? Kejap. Kau pukul bapa aku. Aku sengit. Pak Karim, Pak Karim okey ke? Pak Karim okey ke Pak Karim? Eh, Mualaf! Engkau jangan nak ajar orang lah. Engkau pun baru kenal Islam. Kau kurang ajar betul lah. Ambil kau. Krim. Eh, aku ni memanglah Mualaf. Ustaz, sini. Sini. Eh, lu kenal was apa? Ha? Dulu was apa? Dragon! Gua tanya, dulu was apa? Dragon! Tapi itu dulu. Sekarang, aku dragonfly. Aku terbang menjadi redha Allah. Hey, walaupun diorang tu miskin, tapi ada adab. Ha? Walaupun aku ni hina, ha? Seorang mu'alaf hina sangat ke aku nak berdakwah. Fitrahnya kita semuanya mu'alaf. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebanyakan semuanya mu'alaf. Dan Nabi pesan, bilahu walau ayah. Faham tak? Tak payah fikir. Muka macam haram pun tak faham. Okey. Ya Ustaz. Kau dengar sini. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.